macam tu. Video kan? Selamat Hari Raya. Kami yang mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri Maaf Zahir Batin dari kosong kosong dari Riam Kuala Lumpur. Ya, lagi. Ya, mesti sihat. Macam puas tu. Ye. Suka hati mana? Okey, boleh stop. Okey. Sana stop. Sampai stop. Ha. Okey. Okey. Jadi. Okey. Kami daripada keluarga Haji Abdul Rahman ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Maaf Zahir dan Batin. Bye. Bye.